Dan yang ke-11 ya. Ikra' misal lain. Okey, silakan. Farhan. Farhan. Ahad 11. Ikra' al-misal lain. ثم أكمل الجمل الآتية بوضع غال أو غالية في الأماكن الخالية الأماكن الخالية baca contoh yang berikut kemudian sempurnakan ayat yang berikut bewadainya apa meletakkan dengan meletakkan ghalin atau ghaliyatin di tempat yang sesuai tempat yang kosong tempat kosong ghalia kosong ghalia wahid hadzal hamzah hadzal qalamu ghalin asluhu ghaliyun ini contoh ya contoh misal lain dua contoh okey misal dengan ba okey ba hadhihi as-sa'atu ghaliyatun so yang itu kalau muzakkar dia itu pun muzakkar kalau muannas muannas ghalin tahu kan maknanya kan ghali asluha dia ghaliun tapi sebab dia harf illah jadi ghalin kalau al ada al jadi ghali al ghali bisa ada al ghali asluhu dia punya original asal asal hu tu dia asalnya asalnya hazal kalam asal kalam perkataan ghali ni is ghaliun ghaliun asal dia ghaliun ghali ya ghali tapi mahal. Mahal tapi bila bisa ada al mani di ya ni is block ya di ghalin macam yang macam audio ni audio so, kalau audio asal dia audio tulis audio ni audio mana mana suju dekat abang tu dah audio Madin. Oh, pattern dia macam tu ya. Yes, the drop dia punya tu ya. Kita ada al. Kita ada al. Kita ada al. Al ghali. Al ghali. Al ghali. The judge. Ghali. Al madi. Pas. With the al you tulis balik the ya tu ya. Kalau without the al madin ghalin madin. Khalid sebab bising. Sorry ya. Dah mute. Dah pun memang mute. So kalau tak ada al tu dia ghalin. Nah ghalin dia. Qalamun ghaliyun. Kalau tak ada al hazal qalamu ghalin. This pen is expensive. This watch is expensive.
Okay. Because the al is written ghalin. Right? Sebab tu just to inform that originally is ghaliyun, but you don't write ghaliyun. You write ghalin. You pronounce ghalin. Nak berhenti ghali lah, boleh kan? Nak berhenti ghali. Right? Okay, Wahid. Farhan. Al-Kutubul Arabiyyatu fi biladina. Fi biladina. Ghalin. No. Ghaliyah. Ghaliyah. Because why? Because jama' huruf akil. Jama' huruf akil considered as mu'annas. Yeah? Kutub. Yes. Because dia jama' huruf akil is considered mu'annas. Okay. Ghaliyatun. Okay. Isnan, Haji Rahman. Nain. Azal kitabu rakisun wazaka wazaka zaka apa makna wazaka? Wazaka and that. Okay, maksud ayat ayat ni apa? Azal kitabu this al-kitabu this book is this book is cheap. Wazaka. And then it's expensive. Expensive. Ini hazal kitabu rakisun wazaka waliyatun. No, kitab is muzakkar. Muzakkar. Berarti kata rakisun kan? Tulisnya rakisun. Rakisun is muzakkar. Kalau mu'annas, rakhisah. Rakhisatun. Tapi ni rakhisun. So, rakhisun. And this book is as cheap. Wazaka and that is expensive. Should be apa? Walin. Walin, yes. Walin. Yes. Walin. Okay. Khalid. Hazal mu'jamu bimi'ati riyalin. Huwa mu'jam sakti. Huwa ghalin. Yes, ghalin. Bahasa ya. Bahasa. Bahasa tu maknanya satu lah kan? Mu'jam satu. Mu'jam apa maksud dia? Dictionary. Makna ayat ni apa dia? Hanya ialah this dictionary is ni apa is 100 rial. Huwa it is expensive. Okay. Arba'ah, Salma. Hazihil hakibatu waliyah. Waliyatun, waliyah. Betul? Okay, good. Maksud this dia? this is a expensive bag. No. It's not. This is an expensive bag. Has his this bag is expensive. Yes, this bag is expensive. Oh. Okay. All right. Kalau this expensive bag, dia kena al-hakibatul al-waliyatu, kan? Oh, kalau kata kalau this is dia kata apa? Macam tadi lah saya sesama kata this expensive bag. Expensive bag how? This is dia kena ada dua apa? Al. Ini batu ada al. Yang expensive pun kena ada al juga. Macam tapi tu ayat tak komplit lah. You say this is an expensive bag. This is an expensive bag. Hazihi. This expensive bag is beautiful. Hazihi. Salman nak kata apa tadi? Mula-mula saya kata tadi this
this is a expensive bag. Ah, then you said this bag is expensive. But this is expensive bag. Hazihi akibatun waliyatun. Oh. Okay. Waliyatun. Yes. Akibatun waliyatun. Tak ada al. Oh. When you say this is an expensive bag, so you say hazihi akibatun waliyatun. Waliyatun. But I say hazihi akibah, this bag. Okay. And say this bag is expensive. Hazihi akibatu waliyatun. Kalau this expensive bag, this expensive bag ayat tak complete lah. Dia kata gini, this expensive bag is pretty. Hazihi akibatu al-waliyatu. Al-waliyatu jamilatun. Kan? Yes. Dia dua-dua tu kena ada al kan? Yes. Tapi ayat tak complete lah, kena say something. Jom, jamilatun ke? Okay, Isna Asya, Farhan. Clear yang tadi ya? Yang atas tadi tak ada soalan ya? Semoga jelas ya, insyaAllah. Jelas. Walin untuk zakat, walia untuk mu'annas ya? Okay, Isna Asya. Fadal. Nashar ikra'il mithalain thumma ikra'ul jumal al-atiyata thumma ikra'il jumal al-atiyata ba'da dhalika ukutubha ma'a kitabatil a'dadil wa'adadil waridat fiha bil huruf. Maksud dia baca contoh betul examples baca dua contoh, kemudian baca jumlah ayat sebut, kemudian tulis bersama kita betul adat jadi bilangan apa? Bilangan. Nombor. Yang waridah. Stipulated. Waridah apa? Stipulated. Stipulated. Fiha. Stipulated. Fiha. Bil huruf. Dengan huruf lah. Yang ni 100. Mi'ah. Dengan, this is the huruf je lah. Oh, okay. Bil huruf. Okay. Hamzah. Mi'ah. Mi'atu rajulin. Ataupun mi'atu imra'atin. So mi'ah ni untuk both muzakkar dengan mu'annas ya. The same both for both gender. Ba alfu rajulin. Alfu imra'atin. So notice ya. Dia mudhaf mudhaf ilahi tapi dia singular ya. Mudhaf ilahi. Tapi kalau 3 to 10 mudhaf ilahi tapi dia plural. Tapi pada this one is mi'atu dia singular. Dia punya ni ma'adud dia singular ya. Tapi mudhaf ilahi lah. Idhafah eh. Mudhaf mudhaf ilahi dia ma'adud dia is singular. Tapi kalau 3 to 10 ma'adud dia it is jamak eh. Plural. Plural jamak. Ini mudah-mudah ini jugalah eh. So this is a bit different ya. For 100 dengan 1000. Okay. Wahid. Saya lagi. Yes. Ibu baca. Wahid. Yes. Hada tilfazu bi alfi rialin. Yes, but dia mudhaf ya. Bi alfi rialin. Bi alfi.
Haji Rahman? It's not. Mm-hmm. In the Alfu. Alfu. In the Alfu. Dolarin. Dolarin. Yes. Maksud dia? I have $1,000. Yeah. Oh, kaya. $1,000. Yes, $1,000. Yeah. Okay, next one. Siapa nama? Khalid. Okay, on you. Thalatha. Fi hadhal kitabi. Alfu Sofatin. In this book. Alfu kan? Dia kan alfu ni. Dia 100. 100 mi'ata. Sorry. Fi hadhal kitab. Fi hadhal kitabi. Kalau tu mi'atu lah. Mi'atu Sofatin lah. Yes, correct. In this book, there are 100 pages. Correct. Alhamdulillah. Arba'ah. Siapa nama? Become hazihil hakibatu. Hiya bi mi'ati. Rialin. Yeah, good. Maksud dia? So, how much is this bag? It is 100 rial. Okay, good. Farhan? Hamsa? Hamsa? Fi hadihil kuliyah mi'atu talibin. Min Pakistan wa mi'atu talibin min Indonesia. Maksudnya? Di kuliah ini terdapat 100 pelajar daripada Pakistan dan 100 pelajar daripada Indonesia. Okay, good. Salah satu asyar di Yaman. Kawin jumalan mustamilanil kalimati hati-hati. Yes. Maksud dia? Dia following. Maksud dia apa ni? Apa maksud dia? Kawin. Make. Tu malam make. Sentences. Using. Mustamilan using al-kalimat words. The following words. Using the following words. So kita kena buat ayat lah daripada jumlah dari semua perkataan ni. So mula buat dari Zaki. Buat ayat daripada Zaki. Zaki. Zaki means intelligent lah. Intelligent. Make a sentence from Zaki lah. Yes. Nak kata apa? What do you say first? An intelligent person. Okay. He is an intelligent person. Itu senang sangat. Payah. Senang. Okay dah, okay. He is intelligent. Macam mana? He is intelligent. He is Zakiun. Yes. He is intelligent itu kan? Okay lah, buat ni. Bilal is an intelligent student. Bilal is intelligent student. Bilalun
Zakiyun. Tak. Bilal intelligent student. Bilal pelajar yang pandai. Bilalun. Talibun. Zakiyun. Ah yes. Okay, that's good. Itulah Bilal is a clever student, yeah. Kalau kata macam ni boleh ke? Bilalun huwa talibun zakiyun. Boleh. Huwa at-talibu zakiyun. Huwa at-talibu zakiyun. Zakiyun. Okay, Mi'atu, siapa nama Khalid? Mi'atun. Mi'atu 100. Yes, buat ayat dengan 100. Dia 100 rial lah, boleh? Ya, yeah. Apa dia 1 rial? Ya? Yeah? Apa yang 1 rial? Saya ada. Oh, ada, okay. Indi, I have. Indi mi'atun rial mi'atun. Oh yeah, dia mudaf. Indi mi'atu rialun. Rialin. Mudaf ilahi. Mudaf ilahi. Indi mi'atu rialin. Yes. Okay, Salma, tazawwij. Mutazawijun. Maksud dia apa? Married. Ana mutawazijun. Okay, good. Boleh. I am married. Okay, it's correct. Okay. If I would say, are you married? How do you say? Are you married? Married? Are you married? Anta? Aditi. Kena ada harf istifham. Apa dia harf istifham dia? Itulah. Tengah. Ya. Anta mutazawijun. Ya. Yeah. Anti. Okay. Anti. Right, good. Azabu Farhan. Azabu ke mana dia? Azabu. Azab. Tak sure apa. Tinggal. Yeah, opposite. Mutazawij. Bachelor. Are you a bachelor? Anta mutazawij. Anta azabu. Okay. Buat ayat daripada Azabul. Hal Muhammad Azabul. Okay, good. Muhammad single, okay. Khulukun. Khulukun, well mannered. Ah, yes, akhlak yang bagus. Khulukun. Ahmad is a well-mannered student. Yes. Ahmad. Ahmad. Ahmadu. Ahmadu. Talibun. Pulu. Zu. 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 Pulukin. Zu Khulukin. Yes, kena ada zu ya. Ahmadu talibun zu khulukin. Zu. Yes, ya. Yeah. Possess. Has good manners. Okay, dolarun. Khalid. Okay, maksud duit dia. Duit je dia. Saya nak buat ayat macam ni. The merchant has 1,000 berapa? Alfa tadi kan? Alfa.
al, saya nak buat kali the the merchant has $1,000 boleh? Okay, boleh. Okay. Alright. The merchant at-tajiru at-tajiru okay. Ah sorry, at-tajiru indahu oh he has yeah. Okay, at-tajiru indahu alfu dolarin. Yes. Okay, good. Salma, Ghalin. Ghalin, hazal baitun, Ghalin. Hazal baitu. Baitu. Hazal baitu. This house is expensive. Hazal baitu, Ghalin. Yes. This house is expensive. Hazal baitu. Okay, kalimatul jadidah. Okay, baca one line ya. Farhan. Yang mana? The whole line lah. Al-Karim. Oh, the whole line. Yeah. Zakiyun. Jama'ah. Jama'ah. Azkiya'u. Azkiya'u, okay. Mana dia? Intelligent. Okay. Yang ni? Robiyun. Arbiya'u. Mana dia? Robi tak sure apa. Bodoh. Yes. Oh, dia opposite kepada Zakiyun ah. Ah yes. Okay. Khulukun. Akhlaqun. Okay. Minus eh. Minus. Diraman. Mi'atun. Mi'atun. Mi'atun is 100 eh. 100. Alfun. Alfun 1000. Yes. Rubiyatun. Rubiyatun rupi. Rupis. Okay. Rupi. Jamak dia. Rubiyatun. Yes. Okay. Ya. So, rupi, rupis. Rupis. Okay. Ali? Ah, sorry. Mutazawajun married. Yeah. Bila kita guna mutazawajun ni, sorry. Dia yeah. Sebelum tu kita kena refer kepada female kan? Yang ni male. Tak. Ayat tu maknanya kita kena Hamidun. Hamidun mutazawajun. Mutazawajun. Oh, maknanya the masculine. So, okay, mutazawijun married, maknanya he is married. Saya silap tadi azabu plural ya, kalau nak buat. Tadi nak kata apa tadi? Ayat tadi apa? Ahmad. Ahmad. Hal Muhammad azabu ya. Eh? But the singular is azab. Okay. Hal Ahmad azabun. Pertanyaan azabun ya, eh? Kan? Azabun ya. Eh? Al Muhammad azabun. Because azab is jamak ya. Al Muhammad maksudnya apa? Single lah. Is Muhammad single? Is Muhammad the bachelor? Oh, daripada perkataan tu lah amzah tu lah. Azabun. Kan tadi azab is plural. Single is azabun ya. Ada satu perkataan lagi, azab tu sama aje. Oh, tu lain tu. Dengan za. Ha? Tu dengan za. Itu azab. Dengan ni? Azab. Ha, ni dengan ni. Azab. Za, bukan zai. Oh, ya. Zai. Lain. Azab, singular, bachelor. Azab. Okay, continue. Khalid? Baca ni. Khalid? Okey. Dah. Alhamdulillah. Azabun. Silap ni. Taipu. Azabun. Azabun. Bachelor. Jamak dia. Azabun. Yes. Ni jamak taksir lah ni tak? Nah, yes. Saya ke? Yahudi. Dia lagi. Sama, oh, line. Dia satu line. Yahudiyun. Itu mufrad.
seorang Yahudi, jamak dia Yahudun. Mm-hmm. Jamak dia. Okey. Salma. Mukjamun. Mm-hmm. Jamak dia muajimu. Maajimu. Dolarun, dollars. Dolarotun. Dollars also. Yes. Dolaratun, yes. Dolaratun. Mm-hmm. And the last one is safhatun. Mm. Jamak dia safahatun. Yes. Pages. Mm, pages, yeah. Pages. Okay. Farhan. Farhan. Macam ni Farhan? Farhan? Tak dengar. Dengar kan? Okay. Tak, kena unmute. Okay. Dok Izan? Ya, Assalamualaikum. Salam. Salam. Dok Izan masuk je, cucu dia pun seriang. Dengar eh? Ya. Mana tanda kehadiran tu, tanda kehadiran tu. Baca last line, Dok. Ha? Apa dia? Najihun. Najihun. Najihun apa dia? Najihun. Apa ni? Jamak dia? Najihun. Maksud dia apa Najihun? Najihun. Taji daun. Najihun dia. Berjaya. Successful. Oh, successful. Berjaya. Walin? Banyak kejayaan lah. Orang lain. Ni orang. This is the fa'il. Successful man. Yeah? Or person. Najihuna. Successful people. Okay. Biarlah I dengar dululah. Tak tahu apa benda. No, okay. Farhan. Sambung. Farhan sambung. Farhan. Farhan. Okay lah. Jiraman. Walin. Walin mahal dia kan? Yeah. Next one. Kumun. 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 Kumun ni selif kan? Eh? Selif. Jamak dia. Akmamun. Okay. That's good. Oh, points to ponder. Inna. Inna kalau dalam kena masukkan dalam jumlah ismiah dia mubtada tu tak sebelum lagi. Okey, jumlah ismiah ada yang contohnya Al-Kitabu Sahlun. The book is easy ya. Al-Kitab is mubtada, Sahlun khabar dia. Kalau jumlah fi'liyah pula dimulakan dengan fi'il kharaja bilalun, bilal went out. So kalau inna di permulaan jumlah ismiyah dia akan jadi innal kitaba sahlun. So mubtada ni jadi isim inna and bukan mansub ya. Dia tak panggil lagi mubtada, it's called isim inna ya. Ismu inna. And yang ni sahlun is called khabar inna pula. Eh? Inna maksud dia emphasis, taukid. Eh? Can be translated as indeed, surely, no doubt, verily. Eh? So, kalau inna ada satu, maksud ada satu dhamma, jadi fathah. Dan kalau ada dua dhamma, yang ni dhamma tain, jadi dua dhamma lah ya. Eh? Jadi dua fathah lah. Jadi kan innal mudarrisa satu jadi dun, inna aminata talibatun. Kalau ada dua dhamma jadi hamidun, jadi inna hamidan maridun ya. Clear? Ha, eh?
kita banyak kali ulang dulu. So bila inna masuk dalam jumlah ismiyah, mubtada' becomes isim inna, and khabar jadi khabar inna. Isim inna jadi mansub, jadi tanda fathah. Dan khabar inna maintain to be marfu' dhamma. Okay. Tapi kalau mubtada' dia pronoun, dia jadi mansub according to ni lah, dia punya pronoun ni kan. Anta jadi innaka. Innaka ghaniyun. You are rich. Verily you are rich. Okay. Tapi kalau huwa jadi innahu ghaniyun. Walaupun tak nampak mansub because dia mabni ya. Kalau untuk saya jadi panggil ini ataupun innani. Kalau ana nahnu, sorry, itu ana. Kalau nahnu, innana ataupun inna ya. Okay, kalau nak kata hiya ghaniyun, ghaniyatun. Macam mana sebab tu? Tambah inna. Farhan. Hiya ghaniyatun. How do you say that? Farhan. Innaha. Innaha. Ghaniyatun. Okay. Kalau nak kata Haji Rahman, huwa ghaniyun. Huwa. Inna. Inna huwa. Innahu. Nah, innahu ghaniyun ya. Kalau Rahman, Rahman akali. Anti ghaniyatun. Khalid, unmute. Anti ghaniyatun. Okay, anti dengar. Anti ghaniyatun maknanya anti innaki. Nah. Innaki ghaniyatun. Yes, okay. Kalau izan hum agniya'u. Hum juga kan? Hum agniya'u. Innahum lah. Innahum ghaniyun. Agniya'u. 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 Jamak ya? Ghani agniya'u. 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 Hum agniya'u. Jadi innahum agniya'u ya. Kalau inna agniya'u. Salma. Agniya'u. Salma, kalau hunna. Hunna. Innahunna. Okay. Agniya'u. Okay. Agniya'u. Okay, good. Okay, so dia tengok la'alla, la'a pun macam inna ya, sebab bawah tu inna ya. So dari segi nahu dia sama dengan inna. So mubtada becomes isim la'alla, khabar jadi khabar la'alla ya. So macam ni, al-jawu jamil, the weather is fine. La'alla al-jawu jamil, la'alla al-jawwa ya. Then it becomes, I hope the weather is fine. Hopefully the weather is fine. La'alla al-jawwa jamilun. Yani the mudarris is sick. The teacher is sick. Tapi kalau sebut la'alla al-mudarris al-marid, maksud dia bukan I hope. I'm afraid the teacher is sick. Kita balik ya. Kita balik. Kalau bad news is, kalau benda elok, I am afraid. Tapi kalau good news, good thing, I hope, ya. Yeah? Okay. La'alla tu apa? Tengok mana lah. Kalau good meaning, maksud I hope. Oh. I hope. Ha, kalau bad meaning, macam al-mudarrisu marid, teacher is sick. La'alla al-mudarrisa maridun. I'm afraid. Bukan the semoga. Ha, bukan semoga lah.
Okay, so it's not, it's not ni. Yeah. Oh, hope of fear, eh? Regina. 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 Okay. Regina. Yep. Saja nak tanya. Kalau la'allal mudarrisu aridun. Kalau tak. Saya kan tidak la'alli biasanya. Tak, tak, tak. This is the nak translate je lah. Dia dia translate or regretfully or apa nama dia dia bukannya mengatakan I. It's just to say you can say hopefully the weather is fine. Okay. Hope jadi not, hope not the teacher is yeah. Okay. Sebab dalam translation tadi bubuh I am just to give the meaning lah tu je. Okay. Jadi literally la'allal mudarris tu maknanya moga-moga harap-harap cikgu tu tak sakit. Oh no no. Tak, tak. Saya bimbang guru ha, bimbang, sakit. Ha, bimbang guru tu sakit. Tak ada yeah. Saya kan. Ha, tak ada. Kalau saya bimbang macam mana? Saya bimbang guru tu sakit. Ana akhafu. Ana khafu la'allal mudarris. Tak ada, tak ada, tak ada, tak ada sebut la'alla dah. Oh. Bimbang tu dah jadi kata lain. Oh kan? Dia sudah. Yelah, but that is it's a verb lah. Yang ni, la'alla ni, is the particle like inna, okay? Ya, yeah, tapi tapi dalam tu, dia tak ada tunjuk I kan? Ha, tak ada. Ha, sebab like, translation tu, translation yeah. Tunjuk I tapi bukan I lah. You can so, macam mana kita tahu dia I? Tak, it's just, it's translated la'alla. I hope lah. I hope. Probably the word, hopefully the weather is good. Hopefully. This one is related to exercise 10, page 8. Page 8. Yang ada la'alla. So far kita tengok yang bagus lah. Yang ni belum ada lagi lah. La'alla mudah. Mari belum ada. This is to give a note. La'alla. Kalau negative, bad news. Bad news. It means I'm afraid ataupun regretfully, bukan regretfully. Dibimbangi. Fearfully. Dibimbangi. Dibimbangi. Okay. Dibimbangi. Cikgu tu sakit. Okay. Jamilan. Apa dia jadi jawalah. Yes. Tak bukan jauh. Yes. Dia jadi isim la'alla jadi maksud. Sebab dia mean la'alla tu ganti macam. Inna. Inna Yes. Tapi makna lain eh. Inna maksud dia. Ya. Yeah. Sesungguhnya. Sesungguhnya. I hope. This one is I hope. Yes. For I'm afraid. Yes.
Hopefully, Doc. Hopefully. Tapi lah. Hopefully, but hopefully I understand. Okay, satu lagi zoo. Eh. Zoo meaning having or possessing. Yeah. Zoo sebab Malin. tak sempat tengok video semalam ini. Baru dah. Zoo Malin maksud dia wealthy lah. Possessing wealth. Yeah. Zoo. Zoo Hulukin possessing manners meaning well manners. Zoo Ilmin possessing knowledge maknanya learning. Yeah. Zoo tu meaning having. Yes. Kat mana ada example zoo dia? It's always mudaf. Important word is mudaf. So that mean zoo. Dah ada. First page ada. First page. Yeah. First page. Zoo. Yeah. First page. Page 3. Page 3 tu ada zoo. Page 3 ada wazoo hulukin. Innaka talibun zakiyun wa mujtahidun wa zu khuluqin. Wazu unni wazu. Okay. Wazu. Ini kita banyak buat ayat contoh dia exercise dia buat. Okay. Mungkin. Bos. Ini zu. Hadza daftaru zu waratil mustattar. Mudiruna zu lihyatin tawilatin. Ahmadu talibun zu ilmin wa khuluqin. Okay. Hadza al-khamisu zu kummin tawil. Zu kummin tawil. Okay. Al-masjidul ladhi fi hayyina zu manaratin wahidatin. Zu. Zu, ya. Asyik, example it. Okay. So, kalau ini zu untuk muzakkar, kalau untuk muannas zatu ya. Yeah. Zu kalau ukhtuhu zatu khuluqin. Yeah. Bilalun zu ilmin wa ukhtuhu and his sister zatu khuluqin wal manan. Plural of zu is zawu, plural of zatu zawatu ya. Yeah. Hadza at-talibu zu khuluqin. This student is permanent. Ha'ula at-tullabu zawu khuluqin. These students are well mannered. This female student is well mannered. Zatu khuluqin. These female students are well mannered. Zawatu khuluqin. Okay. Means all but only in integrative sentence. Jadi, atabibun anta am muhandisun. Are you a doctor or an engineer? Amin Firansa huwa am minal mania. See from France or Germany. Bilalan ra'aita am hamidan. Did you see Bilal or Hamid? Dia kata, ni one of things which questions are, why questions the other. Anta mudaris am talibun? Salah, ya. Yeah? So, I want to say ini. Azhabta ila Makkah am zubta? Salah. So, the correct one is, am mudarisun anta am talibun. Ila Makkah zahabta am ila Jeddah. Okay. Kalau ayat yang tak ada bentuk soalan, aw untuk aw, ya. Khus haza aw zakan. Take this or that. I saw 3 or 4. Faraja Bilalun aw Hamid. Bilal went out or Hamid. Bilal or Hamid went out. Okay. So the fifth point to belajar is 100 dengan 1,000. 100 is mi'atun, 1,000 is alfun. The dua ni is kalau ada ma'dud dia become idhafah, ya. Mi'atu kitabin, ya. And then ma'dud dia singular. Yang 3 to 9, 3 to 10 ma'dud dia plural. Tapi yang ni singular. Alfu riyalin, tapi it take the form of idhafah. Okay.
Nanti kata alif kat sini tak is not pronounced ya. Walaupun ada alif kita sebut ma, kita sebut mi ya. Mi'atu. Macam ni lah pronounced as mi'atun. Walaupun ada alif kita tak pronounced. Okay. This is how it's spelled. Walaupun you don't pronounce, kita sebut mi'ah ya. Satu lagi, ialah. Kalau this word is mi'ah dengan alf is mu'rab ya, dia boleh tukar dia punya i'rab dia. Hadza tilfaz bi alfi riyalin. This television is 100 riyal. Sebab dia hamjar ya. So dia kata mi'ah dengan alf ni sama untuk female ma'dud juga, dia tak tukar. Adat dia still the same. Alfu muslimatin, 1000 apa muslimat, 100 female students ya. Ghalin, belajar ghalin dia untuk muzakkar, ghalia untuk muannas. Tapi ghalin dia punya tu asal dia original form dia ghalion, tapi ya is in apa omitted ya. Jadi ghalion jadi ghalin ya. So ni contoh yang lain yang sama ya. Muhammin, muhamiyun dari asal dia lawyer, muhamiyun. So dia tak sebut muhamiyun, dia sebut muhamin ya. Ana muhamin, I'm a lawyer. Qadi, oh qadi judge. So dengan dal ya. Abi qadin, my father is a judge. Wadin, wadiyun ya, from wadi. Haza wadin. This is a valley. Okay. So, kita akan belajar ni later on lah banyak lagi eh, pasal yang ya ni hilang bila on its own. Okay. So, ada soalan tak? On what we have learned for this lesson? Clear eh? Wa de. Ya, yeah, insyaAllah. Hal wadihun. Is it clear? Naam. Naam, alhamdulillah. Okay. So, mufradat, vocabularies. Baca, siapa nama? Farhan, first line. Mi'atun. 100, okay. Zakiyun, intelligent. Okay. Haji Rahman? Alfun, 1000. Ghabiyun. Yes. Rubiyatun, rubi. Rubiyatun, rubi. Hulukin, manas. Hulukun. Hulukun. Safhatun a page. Mutazawijun married. Mutazaw. Salma. Najihun. Okay. One who has passed the examination. That's Mr. Exam lah. Successful. Okay. Right. Yang. Lagi Azabun and Merit. Bachelor, okay. Kita kata Najihun tu successful boleh ke? Nah, boleh ya. Yes. One who is successful, yes. One who is successful. Okay, sebab dia orang ya, somebody. Dia tak perlu examination aja kan? Yang lain pun boleh kan? Boleh, yes. Farhan. Farhan. Unmute dulu Farhan. Mana? Ini Yahu. Kumbun eh? Yahudiyun. Yahudiyun. Nah, Yahudi. Yahudiyun. Kalau jamak dia Yahudi. Yahudun. Yahudi. Yahudiyun. Okey, Haji Rahman habiskan semua. Haji Rahman.
This one. Anjiraman. Habis kan? Kumun. Anjiraman. Anjiraman. Ya. Nah, baca ni. Mana dah? Kumun. Ya, ya. Nah. Kumun, sleeves, okay, lengan. Ya, yeah. Yeah. Satu lagi. Bawah ni. Dolarun. Ha, dollar. Satu lagi. Dolarun, dolar. Hmm. Mok, mok jamun. Dictionary, ya? Dictionary. Okay. So, itulah terbelajar untuk lesson 1. Ad-Darsul al-Wahid. Al-Ula, al-Awwal. Ad-Darsul al-Awwal. First lesson. Any question from the first lesson ni? Banyaklah kita belajar ya. So padat ni. Ah, padat jugalah. Lesson 1 pun kat 14 muka. So it's a bit yalah, but tapi dia konsep dia nak introduce tapi tak banyaklah. Dia 5 point je sebenarnya. Dia introduce inna. Itu introduce la'alla sama akhawat inna juga. Introduce zu. Introduce am. Introduce dengan apa nama ghalin sebab yang ada huruf yang ghalion ya. Eh? Introduce yang tu je. Okay. Oleh enam lah. Satu lagi introduce numbers 100 dengan 1000 ya. So 6 point dia tunjuk ya. Kalau boleh ingat ni insyaAllah. Getting good. InsyaAllah. The idea is not to memorize lah. The idea is to use it in your writing or to bila baca tu banyak kali then you remember insyaAllah. It comes naturally. Okay. Okay. Alright. Kalau tak ada, kita tutup dengan tasbih kifarah. Insyaallah. Subhanakallah. Alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. So kita sambung Thursday insyaAllah ya. Wednesday tak ada. Esok kan? Tuesday tak ada kelas. Wednesday. Hello, yeah. Wednesday tak ada. Ajina pergi production. Oh, tak ada. So? Thursday, insyaAllah. Thursday night. Okay, insyaAllah. Baik. Baik.